Hai, Assalamualaikum Bella. Waalaikumsalam. Tu dia, kami spray dulu muka kami. Hak ni kena spray lah. Makeup ni simple. Makeup nak pergi klinik ni tak salah dok over macam nak pergi Rosetta Cik Wan tak? Macam nak pergi event ke? Janganlah. Kita buat makeup untuk naikkan Seri saja. Isyong Bella tak makeup pun segak. Allah terima kasih. Kau mau Bella lagi tidak? Malah aku tidak boleh buat juga. Tu dia. Bunyi dah kau rumah dah. Kita letak serum sikit Nana. Letak serum sikit. Lepas kita pakai spray-spray dia letak serum sikit. Benda ni Allah. Benda ni kita Bella tak gaduh habis hang tahu dah Bella pakai apa. Allah. Terima kasih yang mendoakan saya. I love you lah. Ni makeup simple lebih klinik lah. Dia segak lah sikit. Hai Bellaz. Hai Assalamualaikum. Hai Mita Sadali. Segaknya nama dia. Hai Bella, semoga dipermudahkan segala urusan. Terima kasih Nira Cayaq. Thank you Dayang Nasir. Tu dia ni, bubuk moisturiser penting nah. Penting. Kena bubuk lah. Kena lah. Orang kata nak pergi makeup, nak pergi klinik ni. Untuk makeup bukannya untuk over lah. Sekarang untuk menaikkan seri kita je. Macam bagilah nampak macam bersiap sikit. Tapi tak ada lah over. Memang orang kata makeup lebih lembut. Tu dia. Makeup cara momok orang. No? Okay. So, jom Bellaz nak buat kening Bellaz. Dia kening. Kening saya kena buat lah. Sebab saya nak pakai spek. Saya rabun. Saya ni kalau tak pakai contact lens, saya rabun. Rabun saya tinggi juga lah dekat 300 tu dia. Jom kita buat. Okay. Bellaz pakai pencil magic ni. Bella pakai soft brown lah. Soft brown lah. Bellaz pakai harga dia RM39. Tu dia. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Kita buat kening lah nak. Seperti biasalah hampa dia kalau tengok ni mesti hampa tahu punya lah. Bellaz dia buat apa dulu. Okay, satu pensel ni dia ada 4 colour. So senang je lah. Hampa nak pakai colour apa pun. Kita pakai soft brown je. Nak pergi klinik tak usah lah pakai over no. Tu. Allah. Tarik turun bawah tu. Dia. Makeup klinik. Yang penting kita nak letup lah. Alah tak sedap over sangat lah. Orang kata buat, tengok sendiri lah. Tengok makeup ala kadir. Tarik turun lagi tu tak. Baru-baru ni Bellaz tengok Mak Saleh no. Tak ada nak sampai hospital baru keluar daripada kereta no. Loroh dah cueh no. Allah senangnya dia berani. Tak hidup diri dia pakai skirt lagi dia. Mudah sungguh. Mudah sangat. Tapi kita tak malah mudah lagu tu. Kita orang kata apa, sakit contraction tu kita boleh tahan kan. Lepas tu masa bersalin tu orang dia taklah sakit sampai nak tokok katil tu. Orang lagu tu sudahlah cik. Wah, memohon lah. Tidak, Allah tak janjilah syurga buat wanita yang bersalin ni kan. Ingat senang kan nak beli syurga Allah tu mahal. Kena sakit lah Ustaz. Pengorbanan tidak orang tak kata lah kat bawah telapak kaki ibu ni ada syurga. Kau senang lah nak bersalin ni. No, betul tak? Tu dia. Lepas tu kita blend kita punya kening kita lagu ni. Dia syok. Bella ni tiap kali nak pergi klinik ni seronok tu seronok. Satu excited nak tengok ni lah awang kau make-off ke dalam perut ni. Kemudian saya dating dengan lelaki saya tinggal nak ada 2 orang tu. Bila tinggal bila keluar dengan daki ni Allah dia pimpin tangan super ringan. Orang kata apa? So pengang baru-baru bercinta ni kita buatlah teruk sikit. Berbual-bual ni tak apa dia tak ingat kot. Buatlah teruk sikit berbual syarat ni. Alah biar orang perempuan ni dia gila perhatian sikit. Tu dia aku gelak ipolah siap perempuan ni. Buat manja tu biar api. Okay, kita concealer kita punya kedin. Tu dia. Dia kalau makeup lagu mana pun concealer kening ni kena number 1 jugalah nah. Tak ada concealer dia jadi lagu ni lah. Biasa saja. Bila ada concealer, kening kita akan terletak elok lagi. Tu dia tu. Saya lah concealer sebelah lagi. Yang belum orang kata apa tak ada zuriat lagi. Dikurniakan zuriat secepat mungkin merasa seorang nikmat seorang ibu. Amin dalam rahim kita. Amin. Mengandung seronok. Boleh lah dia terus habis nak habis halah habis halah seronok lah. Tapi dia tengah halah tu teruk lah juga. Di atas orang tahu alahan ni. Macam Bellaz ni boleh lah dalam 40% tu alahan Bella dalam 40%, 50%. Tak banyak, tak tinggi sangat.
Tak teruk sangat. Semua anak lagu tu Bellaz. Tu dia tarik. Tapi ada setengah teruk tau. Dalam 100% tu dia 90% teruk. Ada. Dia ikut attack antibody orang tu. Ada alham macam-macam. Okay, Bellaz concealer sebelah lagi. Dulu aku tak tahu. Dah ada bila nikah, baru aku tahu. Baru tahu mak beranak-anak lagu mana. Beranak aku lagu mana. Okay, segak dah kening aku tu. Tidak. Sikit lagi. Bellaz tak suka kening Bellaz dia bingkai dia besar. So saya nak kecilkan sedikit. Padahal dia pun 3 tahun setengah kan. Dia pun 3 tahun setengah lah. Bellaz jarak dengan hak ni. Pun 3 tahun setengah. Lah segak kening aku pakai colour soft brown. Segak juga. Tak boleh nak pepek-pepek ni. Lupa daratan. Lupa nak cakap komen dah. Amin. Terima kasih Ain Abdul Aziz. Kalau belah tu lagi Bellaz lagi suka dengar lorat belah tu. Macam apa? Lorat CPG, lorat baling lagi sedap dengar. Tu dia. Tu dia tarik juga ni. Saya nak tengok kening kau bagi segak ni. Segak dah kau kening Bellaz. Gitu. Sat Bellaz tarik turun ni. Tu dia. Tak lagi pergi menyorok Sat makan roti canai ke. Orang kata apa ni? Roti canai ke nasi ke lagi ke debok-debok. Tu dia. Okay. Bila dah cantik dah mata Bellaz macam ni, Bellaz ambil Okaya punya palette. Bellaz pakai satu colour ni. Jangan boleh lah makeup nak pergi klinik. Makeup colour brown saja. Tak usah dia pakai primer pun semua dah lah. Habis kau nampak segak lah sikit. Nampak lah berseri sikit. Tak lah nampak muka rodoi. Tak ada rodoi. Tak ada rodoi yang muka apa rodoi. Muka macam tak larat bermaya. Kita blend aku ni. Bella high sikit. Kita high Ira. Okay, Bellaz pakai palette Okaya ni. Harga dia RM79. Semua ada. Dia ada shimmer, ada colour matte, semua ada. Sudah. Segak dah kalau letak tu colour tu pun. Orang tak pakai. Orang kata tak pakai primer pun. Dia pigment dah elok dah dia punya eyeshadow. Colour light je kan kita nak pakai. Itu dia. Sat berbuah eyeliner. Tarik macam tu. Buah eyeliner nipis-nipis je. Dia penat sikit lah. Penat tu tak ada lah sebab ada nyawa kan. Kita duk share dengan dia. Tu dia. Ambil seram pakai eyeliner ni pun. Awak yang gaduh nak tebal tak tahu belah ni. Duduklah dia. Tak usah duduk tebal-tebal sangat. Tu dia. Tu dia. Okay, kita pakai mascara. Bila tu dia kalau jin dah. Ni kalau mak kita ni dia ngalung dengan lesung batu, lesung tungku tu. Okay, saya pakai apa ni? Mascara. Mascara kena pakai. Tak usah nak pakai blue mata pula amboi. Nak pergi make nak pergi apa? Nak pergi cek klinik pakai blue mata pula over nanti janganlah pakai blue mata pula. Bellaz kalau masuk labor room makeup pula. Allah mak. Saya abang terang lah. Saya make up dua-dua orang anak. Saya make up Alisha. Saya make up Aidil. Saya make up. Okay. Saya make up masa dia tengah turun tanda tu. Saya mandi kan. Sebelum buka orang kata 10 cm tu, doktor dia akan, okay, puan, you rehat sini dulu. Kalau you rasa macam nak gigit katil, sakit dia sagi, you tekan, you panggil I. Masa tu duk make up lagi. Make up lah. Saya make up cara-cara simple macam ni. Walaupun simple tapi saya tetap make up pakai foundation, eyeshadow dan juga mascara. Okay. Dulu masa anak first saya pakai mascara. Okay. Lepas tu bila dah kita duduk tengah tunggu, duduk layan dia punya sakit, duduk menggeliat macam ulat sawah, pi balik. Dia mai dah sakit gigi tokok katil tu. Dia mai tokok katil tu. Saya habaq betul habis kalau make up saya terbang. Hak kenin ada on point lagu ni pun lepas tu parik. Hampa nak pembohong lah make up segak. Tak boleh lah. Kita ada darah nyawa nak make up segak. Dia buat kat krim tak kat krim pula hebat. Masa ideal saya dah tahu dah. Mascara tak boleh pakai. Sebab apa? Habis mascara saya. Dulu-dulu punya mascara masa Alisha dulu saya pakai hat Maybelline lah. Hat Maybelline hak apa orang kata hat waterproof punya. Tapi main dengan riau banyak ni dia hitam
hitam habis pada. Bella pakai Maybelline dulu punya. Lepas tu 2017 dia cerdik sikit dah. Saya make up tapi mascara saya tak pakai. Saya tahu dah. Main dengan mascara saya tak pakai dah. Tahu dah saya dia mesti teriaknya. Main dengan dia nak ni, nak meneran segalanya. Nak pakai make up lagi weh. Allah pembohong. Hilang. Bellaz tu Bellaz tahu lah Bellaz make up kat Alicia dulu ni. Mak Bellaz kata, mak mentua kata, "Oi, mak pun nak salin pun segak." Mak mentua puji tu. Kita ni semangat lah, tak rasa sakit lagi. Baru duk rasa sakit. Ngak sikit-sikit je. Sampai sana. Doktor cek. Oh, ni dah 8 cm dah ni. Boleh talak masuk labor room. Aku tengok muka aku tu. Dia tadi duk segak tadi. Muka abang tu kat 5. Kat 5 segak lagi ni. Aduh ilah. Tu dia. Aku kalau gelap. Bellaz nak blend. Sambil blend dia macam. Nak pergi klinik pun dia tak segak. Alah ni aku kena segak ya. Waktu sebelum dia keluar tu. Aku kena menyegak. Tu dia ni. Kita ada. Dab. Tu dia. Wah, tarik. Tu dia. Bellaz kan? Bellaz kalau sejenis Bellaz lah. Bellaz ni kalau orang kata lepas kata, "Oi bangun dah." Saya kalau saya janji dengan orang, saya ada appointment dan apa-apa segalanya, saya memang sharp. Saya memang tetap lah. Okay. Tapi kalau duduk sesaja, hantuk sudah gerak aku. Dia pakai Okaya je dah senang. Sebab dia liquid. Dia liquid, lepas tu dia memudahkan untuk Bellaz ni. Tu dia. Tu dia. Semoga dimudahkan. Terima kasih. Bella doakan akak ya. Dapat tambah anak lagi. Anak akak yang seorang ni umur dah 13 tahun boy. Allah, terima kasih. Terima kasih. InsyaAllah sis. Ada rezeki. Tadi Bella ada dapat seorang satu feedback tu. Dia kata berkat dia kata selalu dia tengok Bella kot. Dia kata dia tengok Bella macam dia tengok Bella selalu lah. Bella kan mengandung lah ni. Dia tengok dia kenal kot orang lekat dah. 10 ton dia kata kak. 10 ton dia kata dia nak boleh tu. Boleh pula lekat. Alhamdulillah. Jaga elok-elok. Pantang. Kalau boleh pantang. Jangan angkat berat-berat kan. Kita pantang ni lah. Konyah. Tu dia. Okey, kemudian bila dah buat macam tu, Bella tak buat blusher tanam pun. Lena, kita nak buat pakai simple je. Okey, saya ambil loose powder. Bella pakai loose powder Okaya. Bubuh je. Dia gitu. Loose powder. Loose powder Okaya ni dah halus. Ambil bubuh. Tu dia. Aduh, nak pergi klinik pun cantik gila Allah. Mana dia cantik biasa je sayang. Bisu je. Dah segak bidak. Alhamdulillah. Aku ni perasan tu tengok gambar muka ni. Segak bidak. Okey, saya macam mana pun saya akan pakai blusher lah nak. Sebab saya nak begini nampak macam berseri sikit. Saya bawa powder je lah. Senyum sikit. Jangan banyak-banyak sangat lah. Lagi doktor tengok terkejut. Tengok ni. Tu dia ni. Lagi beranak-beranak. Lagi beranak lagi sakan make up ni. Kita bubuh pembayang pipi sikit lah. Pembayang merah. Bubuh kat hidung sikit. Lagu tu terang-terang ni je. Tu. Tapi muka aku pun nampak bergembang dah ni. Tu dia. Sudah. Lo segok. Sebab tu pembayang pipi ni Seri. Allah bubuh mata-mata sikit. Allah. Betul ragu sikit. Segok tak gini. Bubuh blusher sikit. Allah, Bella meletupnya nak pergi klinik pun. Ya Allah, besok je ni. Bella make up simple je ni. Adik sakit nak keluar dating dengan lelaki sama. Kenalah segok. Lelaki ku dah lah halui. Bella balik-balik faham baru ni. Kan? Tak mak Bella, tak mak lah tak kalau nak bagi dia naik bas pula, tak sanggup aku ni. Lepas tu pi hantar mak pi faham betul baliklah sebab Bella pi faham lah. Laki Bella kecil. Lepas tu dia jumpa lah dengan takraw dengan geng-geng faham tu lah dekat Felda tu menti tu lah dekat rumah Pok Tiri Bellaz tu. Lepas tu ada lelaki tu tanya, awak orang ustaz. Oh, yang make up tu kat awak lah. Aku duduk sebelah ni.
Dia kata, kakak, Allah, laki aku dah halui. Tu dah mau. Tu kena make up ni. Tu kata, lepas pantang ni, tengok kau tengok darah you all. Dia kata aku kak dia. Laki kata, tu bini saya no, wife saya. Perempuan ni dengan buat tawan. Dia dia tu dia yang kita ni khalin amboi. Sebab tu orang kata siapa hak laki jenis badan-badan halui tu, kena berhati-hati. Ni pun kata aku, kau Anuat, aku muda dengan Anuat dah 3 turn. Tak 3 turn, 3-4 turn kau muda. Dia dah 30 lebih dah, aku baru 28. Muda lagi ni. Apa kata aku kok ngahap nyangkut. Ni pun kan nak lurus, dia pukul kecil ke lepas nak. Okey, jom kita pakai lipstick. Saya kan, kalau dah makeup lagu ni, saya suka color-color yang lembut-lembut ataupun merah. Tapi lagu ni, muka aku kembang dah weh. Tak apalah, kembang pun tak apalah. Janji segak. Tu pasal orang tua ni, tajang ya. Jom kita pakai lipstick Okaya yang color-color pink ni, kot 08 rasa pink-pink ni. Bila dia pakai pink-pink, dia manis melecah sikit. Kita pakai nak. Lawa dah weh, makeup simple-simple ni di klinik. Tu dia. Bismillah nak air. Wiping. Okey. Tu dia dah. Okaya Lipsmatte lah ni nak. Dah. Takkan tak cegok macam ni. Tengok macam dengan bunga-bunga orkid dah nampak dah. Dia. Wahai perentang. Dia. Bellaz memang mengamalkan Tamamik usaha mengandung. Okey, Tamamik dengan vitamin D. Vitamin D tu saya tak pernah skip lah. Ideal pun memang Dian sebelum makan vitamin D dulu ni. Tu dia. Takkan tak segok. Segok. Nampak kembang lah muka ni. Tu dia. Takkan dah tak segok. Cantik Bella. Asyik duk tengok. Apa ni? Asyik tengok Bella lupa nak ambil anak sekolah. Mama boleh dah. Pukul 12 tengah ambil anak kan. Dia kata duk kalik tengok Bella lupa nak ambil anak sekolah. Tu dia. Duduk 11 tengah lah. Tak apalah. Dan lah no. Makan dulu. Pergi jalan dulu. Okey, cantik dah no. Okey, saya nak log out dah. Saya kita share video writer sudah lah no. Okey, terima kasih tengok Bellaz. Terima kasih Lin. Terima kasih. Okay, bye. And Assalamualaikum. Dan juga jangan lupa praktis makeup simple-simple Bella. Bye, Assalamualaikum. Dan selamat tengah hari. Jom makan nasi. Jom.